Negara kehilangan sebutir permata dalam arena bola sepak apabila legenda double treble Muhammad Azreco Abdullah disahkan meninggal dunia selepas mendapatkan rawatan di Kedah Medical Center KMC Alostar di Kedah pada Khamis. Salah seorang anak didiknya, Raja Syahrul Amri Raja Azhar berkata pemergian Muhammad Azrai 71 tahun yang dikenalinya sejak hampir 10 lepas amat memberi kesan pada dirinya. Menurutnya, Muhammad Azrai bukan hanya seorang jurulatih, malah telah dianggap sebagai bapanya sendiri. Dialah yang menaikkan nama saya dalam bidang jurulatih. Banyak ilmu yang sering, dia sering dengan saya. Saya terkejut, saya pasal sangat-sangat kehilangan beliau. Dia umpama bapak saya, sifu saya, betul, mentor saya. Dialah yang menaikkan nama saya dalam bidang jawatan. Satu permata lah bagi industri bola sepak kita ni. Bila kali terakhir jumpa dia? Saya ingat dalam 2 minggu lepas tu. Mungkin lah. Banyakkan tu kami selalu pagi duk WhatsApp lah. Cuma tadi baru bila saya tengok WhatsApp balik, hari ni dia tak masuk. Hari ni dia tak balas WhatsApp. Tak pagi mesti lah dalam grup antara orang yang awal lah. Orang yang awal masuk. Dan awal tahu macam awal minta tadi berapa dalam grup? 12. Dan hari ni memanglah dia dengan kami ni kerapat sebab dia pun nak bersama-sama kami. Senang. Dia jadi pun fellow president kami. Dia nak suri dengan kami. Saya mula mengenali Coach Azrai pada tahun 2004. Ketika itu, ketika saya bersama dengan pasukan Kedah, beliau masuk untuk menggantikan jurulatih Ipot Miradinha penghujung musim 2004 dan beliau juga berjaya membawa kami ke Kuala Lumpur ke Malaysia dan kita tewas pada pasukan Malaysia. Dan bagi saya, beliau adalah antara jurulatih yang tempatan yang terbaik lah. Dah saya kenal banyak ilmu-ilmu yang beliau kongsikan lah bersama dengan saya dan juga pemain-pemain lain. Walaupun saya bersama dengan Arwah hanya 2 musim di Kedah sebelum saya berhijrah ke Selangor, tapi pencapaian yang Arwah dapat bersama dengan Kedah double treble dan juga beliau bersama dengan pasukan bawah 23 kebangsaan dan juga pasukan-pasukan lain, saya rasa Arwah antara jurulatih tempatan yang terbaik pernah saya kenali. Dan saya agak terkejutlah dengan pemergian Arwah kerana kita memang yang mana yang rapat dengan Arwah tidak tahu bahawa beliau sakit dan tiba-tiba pagi ini dapat berita yang menunjukkan ini. Saya ucapkan takziah kepada semua keluarga Arwah dan kita sama-sama doakan kepada Arwah ditempatkan bersama dengan Arwah dan Arwah Subhanahu.